I love you. Apa niya, Tetis dan Mami Soima yang bagi tahu tadi, Mami akan tambahkan. Tambah lagi pula tu, okay? Tambahkan lagi. Betul, daripada awal memang baby sangat cantik malam ni, sangat enjoy, nampak kesenangan, nampak memang betul. Memang sangat cantik. Dan Mami tengok, tersenyum sampai habis lagu, tak ada rasa nampak macam tekanan. Tetapi bila awak sampaikan kepada kami, kami merasakan itu macam nyanyiannya agak kasar. Sebenarnya lagu ni macam menyenangkan. Sweet-sweet suara ni kena lembut, tak boleh bagi protection sebenarnya. Tak macam tu sangat, okey? Agak okey, Mami. Itu terlalu panjang. Mami jarang. Dah tua, Mami. Dia berat, dia tak suai. Kayak Mami sama Pak Ije gitu loh. Ya. Lanjut. Okey, daripada atas tu vokal memang tak konsisten tu. Sebenarnya yang apa yang Betty buat tadi tu bawalah tu cuba buat sikit. Bawalah tak payah pakai musik tak apa. Bawalah diriku apa? Sebenarnya kita sama kita biru tadi. Kita kan berkumpul.